Sidang Dewan Rakyat Mesyuarat Ketiga Penggal Ketiga Parlimen ke-13 disambung semula selepas ditangguhkan seminggu sempena sambutan di Pavali. Menerusi sesi soal jawab lisan, ahli yang berhormat berkali-kali mengasak ingin tahu mengenai kesan kejatuhan nilai ringgit kepada negara. Persoalan dijawab Kementerian Perdagangan Terbang dan Industri melalui perangkaan yang diterima menunjukkan kejatuhan ringgit tidak memberi kesan negatif terutama kepada operasi pelaburan dan perdagangan seluruh negara. Laporan penuh dari Parlimen bersama rakan saya Syaril Sarapudin. Syaril teruskan. Baik terima kasih Hazel. Ya, banyak kali juga sebenarnya Hazel soalan ini dimasukkan dalam aturan bagi pertanyaan-pertanyaan jawab lisan. Kalau saya boleh jelaskan yang telah pun dimaklumkan oleh Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Ahmad Maslan pada pagi tadi di mana beliau menjelaskan bagi tempoh 8 bulan pertama tahun ini Malaysia telah pun mencatatkan lebihan dagangan sebanyak 54.25 bilion ringgit dan jumlah ekspor negara dalam tempoh tersebut dimaklumkan berjumlah 498.08 bilion ringgit manakala jumlah import dan pula ialah 443.83 bilion ringgit bagi tempoh yang sama selain itu ASEAN yang merupakan rakan dagang utama menyumbang kepada pertumbuhan dalam perdagangan ini dengan mencatatkan peningkatan sebanyak 15.4 bilion atau 3.9% kesatuan Eropah EU juga antara penyumbangnya iaitu sebanyak 8.35 bilion dengan menunjukkan peningkatan sebanyak 6.2% Melihat perkembangan positif itu juga, kerajaan akan terus melaksanakan pelbagai kaedah bagi merangsang lebih banyak sumber import dan ekspor negara. Ini penjelasan Dato' Ahmad Maslan. Memang kita menggalakkan syarikat-syarikat besar terutama JLC yang sekarang ini melabur di luar negara untuk membawa sebahagian daripada pelaburan mereka balik ke dalam negara bagi membantu keadaan ekonomi kita pada ketika yang sama kita juga menggalakkan pelaburan-pelaburan dalam negara untuk menggunakan barang buatan tempatan. Pada ketika yang sama kita juga memberikan insentif-insentif yang tertentu. Selain itu status pemindahan rumah kekal baharu ataupun lebih dikenali sebagai RKB untuk penduduk terjejas banjir pada tahun lalu juga turut sama mendapat perhatian ahli-ahli yang berhormat pada sesi jawab lisan pagi tadi soalan tersebut dibangkitkan oleh ahli parlimen Kuala Selangor ...Datuk Imrohi Said Ibrahim yang ingin tahu mengenai kaedah pemindahan berasaskan sistem binaan berindustri IBS dan juga menjawab soalan tersebut ...Datuk Sri Dr Datuk Sri Dr Shahidan Kassim Menteri di Jabatan Perdana Menteri telah pun menjelaskan bahawa kesemua rumah penduduk terjejas banjir siap sepenuhnya sebelum Februari depan. Uh, sistem IBS yang diguna pakai juga uh, mampu mempercepatkan proses pembinaan rumah dalam tempoh yang singkat dan dikendalikan 100% oleh pihak swasta. Ini antara penegasan beliau pagi tadi. Sekarang ini kita akan membina 359 unit RKB uh, dan dijangka siap pada bulan Februari. Uh, di samping itu unit-unit lain juga Yang sedang dibina sama ada secara konvensional Ataupun uh, uh, Maaf uh, Kita akan uh, bina secara IBS Sama ada secara IBS ataupun konvensional Semuanya akan disiap dalam bulan Februari ya, Keseluruhan uh, rumah yang perlu dibina di uh, Kelantan itu Ialah seri, uh, Seribu uh, Seribu seratus Dua puluh tiga Uh, Kerajaan Kelantan akan membina 500 Kemudian uh, yang selebihnya 187 ini akan dibina oleh NGO Sementara itu Dewan juga turut diberitahu sebagai persediaan menghadapi banjir semua daerah diarah membuat simulasi. Uh, program berkenaan akan diselaraskan bersama pihak berkuasa, NGO serta komuniti setempat. Datuk Seri Dr. Syahidan turut memaklumkan semua ahli parlimen dijemput ke simulasi itu minggu depan memandangkan sebahagian besar wakil rakyat akan terlibat secara langsung sebagai penyelaras di kawasan banjir. Uh, ini antara yang diberi tumpuan juga lah dalam sesi soal jawab lisan pada pagi tadi dan uh, selesai sesi soal jawab lisan pada pagi tadi Dewan juga memulakan urusan mesyuarat dengan mengemukakan rang undang-undang kerajaan untuk bacaan kali pertama iaitu rang undang-undang tabung Angkatan Tentera Kurungan Pindaan 2015 dan sejurus selepas itu barulah untuk maklumat anda juga hari ini merupakan hari terakhir bagi giliran kementerian-kementerian berkaitan menjawab segala perbahasan berhubung rang undang-undang perbekalan 2016 ataupun bajet 2016 dua hari telah pun selesai sebelum cuti aid di Pavali yang lalu dan hari ini merupakan hari terakhir insyaAllah kementerian terakhir yang akan dan menggulung di peringkat dasar adalah Kementerian Kewangan. Jadi kita juga akan bawakan perkembangan terkini untuk bajet 2016 ini kepada anda. Jadi untuk masa ini, saya kira ini dulu yang dapat saya kongsikan. InsyaAllah kita jumpa untuk perkembangan semasa dalam Berita Nasional jam 8 malam nanti. Hazel.